Jangan tukar siaran anda. Anda sememangnya bersama saya, Sharon Kezia, dalam siaran Suara Wanita musim yang ketiga. Seperti anda saksikan, saya berada dalam gelanggang seni mempertahankan diri kerana tetamu yang akan menemani saya pada pagi ini adalah seorang yang cukup istimewa orangnya. Beliau merupakan editor sepenuh masa di salah sebuah laman web di negeri Sarawak. Beliau merupakan seorang pejuang seni mempertahankan diri campuran dengan rekod pencapaian yang cukup membanggakan dengan catatan 4 kemenangan dan 1 kekalahan. Pada tahun 2015, beliau telah mengukir sejarah apabila menjadi wanita pertama yang menjadi juara dalam seni mempertahankan diri campuran dalam kejohanan MIMA, Malaysian Invention Mixed Martial Art. Apa yang cukup mengejutkan adalah beliau merupakan peserta yang tertua menjadi juara dalam kejohanan tersebut pada usia 36 tahun. Ternyata anak kelahiran negeri Sarawak ini tidak menjadikan usia sebagai penghalang beliau menjadi juara yang pertama julung kalinya wanita dalam kejohanan MIMA ini. Hari ini saya sangat teruja kerana kita akan mengupas topik wanita dan seni mempertahankan diri bersama dengan juara MIMA tahun 2015 iaitu Cik Joanna Yap. Dan saya dah tak sabar ini, saya nak panggil dia sebab saya tengah tengok dia tengah warming up di belakang sana. Miss Joanna. Halo. Dia dah datang dah. Hai. Wah, apa khabar Cik Joanna? Good. Sebenarnya saya teruja. Cik Joanna, tadi tengok skill saya tu okey tak? Boleh tak? Boleh? Ada potential. Ada potensi. Nampak ada potensi. Makanya anda wanita di luar sana juga mungkin rasa ambil feel lah bahawa sebenarnya kita boleh. Kita ada kekuatan walaupun kita wanita. Betul Cik Joanna? Betul. Jadi saya mewakili kru produksi Suara Wanita. Saya rasa tidak terlambat untuk saya mengucapkan tahniah di atas kemenangan anda yang mana saya tahu bukan mudah. Kita tahu memang bukan mudah untuk menjadi juara khususnya dalam seni mempertahankan diri. Tapi kan saya heran ni Cik Joanna. Mana pingatnya? Saya nak tengok. Tunggu sekejap. Jadi anda boleh lihat di sini Malaysian Invention ya. Boleh lihat di sini. Ini adalah berat rupanya. Berat rupanya sebenarnya. Nampak ringan tapi berat ya Cik Joanna. Jadi Cik Joanna mungkin boleh kongsikan sedikit apakah perasaan apabila menjadi juara wanita yang pertama dalam kejohanan tersebut? Memang saya rasa sangat gembira sebab itu pertama kali mereka telah membuka pertandingan kepada wanita. Dan saya amat berbangga sebab saya bukan saja dapat menangi pertandingan itu tetapi saya dapat membawa nama Sarawak sampai ke peringkat itu. Jadi saya sangat berterima kasih kepada pasukan saya, my trainers, my instructors, my teammates sebab kerja yang all the hard work yang kami telah berlatih selama berbulan-bulan telah paid off lah. So very happy for that. Dan saya setuju. Memang tidak mudah seperti yang saya katakan, tidak mudah untuk mencapai juara. Selepas ini kita akan tahu lebih lanjut perjalanan seni mempertahankan diri beliau, cabaran-cabaran yang dihadapi dan yang lebih penting kita nak lihat beliau tunjukkan teknik asas khususnya pada wanita, cara-cara untuk mengelakkan diri ataupun cara-cara untuk mempertahankan diri anda, semuanya hanya dalam Suara Wanita. Ya, kembali lagi bersama saya Sharon Kezia dan juga juara kejohanan seni mempertahankan diri campuran dalam kejohanan MIMA iaitu Cik Joanna Yap. Jadi kepada anda yang baru bersama kami pada pagi ini, topik yang akan kita kupaskan bersama sang juara ini adalah wanita dalam seni mempertahankan diri. Jadi Cik Joanna, sebagai permulaan lah, saya kira penonton pun teruja nak tahu. Mungkin boleh kongsikan sedikit apakah pengalaman yang anda tidak dapat lupakan sepanjang menyertai pertandingan MIMA ini? Banyak bagi saya the whole experience sebab kalau kamu mau menyertai pertandingan seperti begini, kamu mesti you must be concentrate fully on it. You cannot sememangnya menjadi macam kerja kamu lah. Jadi pada masa itu sebab saya memang ada bekerja sendiri. Jadi one of the unique things is how to balance between
your obligations for your work and also your obligations for training. So memang you have to mesti jaga dari segi pemakanan, dari segi latihan dan juga dari segi mental as well. So that was it was a lot of sacrifice. Memang banyak pengorbanan dari segi masa dan juga dari segi tenaga. Dan apa yang mungkin tidak ramai orang they may not be aware of this, but also dari segi in terms of relationship, sebab masa kamu concentrate dalam training, kamu memang tidak ada masa ataupun kurang masa for things like friendships, maybe your family time. Kalau kamu memang sudah ada berkeluarga, memang seperti yang some of my some of the people who also competing, memang bagi saya nampak bagi mereka saya tabik hormat sebab mereka dapat balance semua itu, keluarga sama dengan training sama dengan kerja lah. So that was among the unique things lah. Sebab memang pertandingan tu they will push you until maximum. Saya setuju. So the thing is that how big your heart is, berapa besar hati kamu mau you let yourself be pushed that much. So itu bagi saya itu memang pengalaman yang tidak dapat lupai lah. Jadi kita lihat memang betul apa yang dikongsikan oleh Cik Joanna, di mana saya setuju dengan perkongsian beliau bahawa kita sebagai wanita khususnya yang telah berumah tangga kan, kita ada komitmen sendiri, kita ada komitmen bersama keluarga, kita ada komitmen di antara kerjaya kita. Dalam masa yang sama kita perlu membahagikan masa kita untuk menyertai kelas-kelas latihan seni mempertahankan diri. Macam Cik Joanna sendiri secara profesional terlibat dalam industri media. Jadi bagaimana Cik Joanna mempunyai dorongan yang mendorong Cik Joanna untuk memotivasikan diri Cik Joanna untuk mengikuti latihan, untuk mengikuti kelas-kelas seni mempertahankan diri, tapi dalam masa yang sama juga dapat memberi komitmen yang tinggi dalam pekerjaan sendiri? Pada masa itu memang sebab my workload during that time, it allowed me to plan my training around it. Jadi pada masa itu saya berlatih 2 kali sehari, iaitu 1 kali awal pagi dan kemudian selepas itu saya pergi bekerja. Dan selepas itu bila habis kerja saya dapat train waktu malam lagi. So memang you kena media ada masa itu saya ada sedikit flexibility lah. Jadi kalau ada satu hari saya dapat train more, saya train more. Kalau ada hari saya tidak dapat train begitu banyak, I can let it go a little bit and then adjust on another day. So that was memang one of the benefits of working in the media line during that time lah. Jadi kita dapat lihatlah bahawa kita perlu bijak membahagikan masa kita untuk kita fokus kepada kerjaya kita, untuk kita fokus kepada bidang yang kita minati, khususnya seperti Cik Joanna sendiri minat dalam bidang seni mempertahankan diri. Bila kita sebut saja tentang seni mempertahankan diri ni kan Cik Joanna, saya kira ramai juga dalam kalangan penonton kita ni beranggapan bahawa jenis sukan ini adalah berisiko tinggi di mana seseorang itu cenderung untuk mendapat kecederaan. Bagaimana pandangan Cik Joanna sendiri? Bagi saya itu bergantung kepada diri kamu sendiri dan bagaimana kamu berlatih. Sebab kalau kamu berlatih dengan betul, kamu tidak sememangnya akan mendapat kecederaan dengan cepat. Sebab kalau kamu cedera, memang kamu tidak akan dapat berlatih dengan sepenuhnya dan memang bila kamu bertanding kamu tidak dapat memberi yang sebaik. Jadi memang tidak masuk akal kamu mau berlatih sampai tahap itu yang kamu akan tercedera. The purpose of your training is untuk mendorong kamu menjadi lebih kuat dari segi fizikal dan mental. Jadi your training should always be like that. Dia memang training yang bagus adalah training yang akan push you untuk menjadi lebih baik, tapi dia tidak akan it will not cause you to overstep. So your training memang it will require a lot of you physically and mentally, and you may get injured, tapi if you do it correctly, the risk can be minimized, and your injury actually you get stronger, tougher from getting injuries as well. Because that's what your training is supposed to do. Your training is supposed to make you less likely to be injured. Jadi macam mana pengalaman Cik Joanna sendiri? Pernah tak mengalami kecederaan ringan ataupun kecederaan yang serius sehingga terpaksa berehat untuk tempoh masa yang lama? Pernah. Masa this was before me masa itu kami sedang training di sini, kami sedang buat tu macam throw kan. Masa itu ada orang dia throw saya. Saya buat I landed on my head. So what happened was that I actually had to be brought to the hospital with ambulance, and then they said I had what you call a slip disc.
Jadi saya tidak dapat berlatih selama beberapa bulan. Pada masa itu saya pun tidak pasti saya dapat balik kepada training ke tidak lah. Tapi saya bernasib baik juga sebab after that I can go back to training. Tapi selepas itu saya memang lebih berhati-hati lagi kerana bila itu how do you say, the injury happen, memang nobody expected it. So even though you sudah ada mindset you want to train safely, tapi sometimes accidents can still happen as well, you know. So after that, I was even more careful, and then I was very lucky that even with that history of my injury, Nima still let me compete because I showed them my hospital records. I said, doctor said I'm okay, I can compete. So yeah. Jadi kita dapat lihat jugalah. Tapi jika kita nak katakan bahawa seni mempertahankan diri ini membahayakan, tidak juga, sebab apa-apa saja aktiviti atau sukan yang kita ceburi memang ada risiko kecederaannya, cuma ia bergantung kepada kita untuk mengurangkan risiko kecederaan tersebut. Jadi untuk pengetahuan anda semua, Cik Joanna Yap ini telah berkecimpung dalam dunia seni mempertahankan diri sekitar 10 tahun ya Cik Joanna. Jadi bagaimana Cik Joanna, bagaimana seni mempertahankan diri ini membentuk diri Cik Joanna, membentuk kepribadian Cik Joanna? Bagi saya rasa the most the most important lesson I learned adalah kita mesti cuba. Sebab saya rasa mungkin ramai wanita mereka memang berminat untuk menceburi bidang ini, tapi mereka rasa takut. Saya setuju. Ini saya nak potong sekejap. Sebab saya pun takut juga. Pertama sekali saya takut cedera, saya takut terjatuh. Itu sebenarnya. Jadi saya kira penonton dalam kalangan kita pun mungkin mempunyai perasaan yang sama seperti saya. Kita takut. Betul tak? Betul tak? Hashtag takut. Jadi boleh kongsikan, boleh bagikan sedikit dorongan sikit mungkin kepada saya dan kepada penonton untuk ada rasa keyakinan diri tinggi supaya tak takut, supaya minat. Okay, kalau memang your interest is there, tapi kamu ada, you feel a bit nervous, you want to try it, my advice to you is that nombor satu, ingat semua orang tidak akan menjadi kuat overnight. Not everyone will become strong overnight. Some people will take a bit longer. Bagi saya memang bukan orang yang ada kelebihan fizikal, tapi yang saya ada ialah saya ada hati mau belajar, dan saya juga ada pelatih dan teammates, rakan-rakan pasukan yang memang niat mereka adalah untuk menolong saya untuk mempelajari dan untuk menjadi a more skilled practitioner. Jadi bagi saya number one is that give yourself a chance. Cuba. Kamu jangan tengok, memang kalau kamu mau jadi, tidak masuk akal kamu hanya orang kuat yang dapat membuat self defense. Itu memang tidak masuk akal sebab self defense memangnya untuk menolong orang yang tidak is not so, might not be so physically strong, fit or strong. I mean, you will get strong. Kamu memang akan menjadi kuat kalau kamu berlatih secara konsisten. Seni mempertahan self defense, you will get stronger. You do not have to be strong to start. Kamu tidak perlu kuat untuk bermula, tapi kalau kamu bermula dan kamu konsisten dengannya, memang kamu akan menjadi lebih kuat dari segi fizikal dan mental. Ya, saya setuju apa yang dikongsikan Cik Joanna, di mana sebenarnya ia bergantung kepada kita. Jangan sentiasa fikir anda lemah. Asal kita ada semangat, kita ingin bercuba, lama-lama kelamaan dari segi latihan yang konsisten, kita secara tidak langsung akan menjadi kuat. Sebenarnya selepas ni banyak lagi yang akan dikongsikan oleh Cik Joanna bersama kita tentang wanita dalam seni mempertahankan diri, terutama sekali teknik-teknik yang bakal kita pelajari selepas ini, semuanya hanya dalam Suara Wanita.
Ya, kembali lagi bersama saya Sharon Kezia dan hari ini saya tidak kesorangan. Bukan berdua, tadi bersama dengan Cik Joanna Yap, tapi hari ini bersama dengan pasangan rakan seperjuangan beliau dalam mixed martial art iaitu Cik Nicholas. Jadi seperti anda lihat, ini adalah situasi biasa yang saya kira dialami oleh, bukan dialami oleh semua orang, tapi ada segelintir orang pernah mengalami situasi dalam keadaan ini. Ini adalah keadaan di mana orang memegang kita dari belakang. Dan situasi ini bukan saja boleh terjadi kepada wanita, malah kepada lelaki dan kanak-kanak juga. Jadi Cik Joanna akan menunjukkan kita bersama dengan Cik Nicholas bagaimana untuk melepaskan diri sekiranya anda berada dalam situasi sebegini. Okay. So, jadi kalau macam ni, pegangan ini kami panggil dia bear hug lah ataupun back hug. Jadi kalau jika you find yourself in this position, pertama kamu kena lihat tangan dia. Cara yang paling senang ialah kamu ambil itu ibu jari kamu masuk dia macam sini. Kemudian kamu tekan tangan dia keluar sana, guna dua tangan dengan satu tangan dia. Jadi macam ni. Kalau kamu dapat, kamu pun dapat buka tangan dia macam ni ataupun guna jari dia. Itu kan memang akan tolong kamu banyak. So dari sini kamu akan ambil sini. Kemudian kamu akan tolak. Masa kamu tolak, kamu perlu bergerak ke tepi supaya dia tidak dapat pegang kamu balik. Jadi dari sini. Okey. Kalau masa bergantung kepada situasi, kalau bila kamu buka tangan dia, mungkin ada ruang untuk kamu boleh terus lari. Jadi antara tips yang kita pelajari hari ini dalam seni mempertahankan diri bukan saja melibatkan fizikal, tetapi anda boleh menggunakan tips yang dikongsikan seperti menjerit api apabila anda berada dalam keadaan yang memerlukan bantuan orang ramai dan boleh membawa whistle. Mana-mana whistle saja anda boleh beli dan saya kira kita boleh dapat whistle dalam harga yang murah untuk anda mendapatkan perhatian orang ramai sekiranya anda berada dalam keadaan yang memerlukan bantuan orang ramai. Sebenarnya saya seronok ni, tak sabar lagi ni Cik Joanna nak tengok lagi apa lagi teknik-teknik yang Cik Joanna akan kongsikan bersama saya dan para penonton. Saya mahu tunjuk kongsi dengan kamu satu sebab especially for women. Okey, itu yang tadi yang saya ceritakan adalah situasi di mana memang belum ada sentuh lagi. There's no contact. Okey. Jadi kalau situasi itu yang di mana kamu cuba you're trying to prevent the contact from being made, tapi orang itu tidak mengindahkan kamu dan kemudian dia ada buat contact. Usually biasanya contact, the common point of contact dia akan cuba memegang tangan kamu. Okey. Jadi saya nak berjalan, berjalan dia ambil macam ni. Jadi kalau tapi, macam ni biasanya kalau bagaimana kamu akan cuba lepaskan diri? Jadi saya rasa bukan saya saja, mungkin ramai dalam kalangan penonton merasakan bahawa mungkin kita akan menjerit. Yang pertama, sebab biasalah perempuan kan pertama kali akan menjerit. Yang kedua, mungkin saya akan bertindak macam inilah. Perkara biasa kan kita akan buat, ataupun mungkin gigitlah. Last solution kita adalah gigit. Tapi kamu perlu ingat juga kalau kamu gigit, there's a possibility. It's not to say that it's wrong. Tapi you have to remember kalau kamu, if you escalate it up to that level, ada kemungkinan orang itu akan membalas dengan lebih teruk dengan kamu. Mungkin bila kita menggigit dia akan membuatkan dia lebih bertindak agresif, lebih bertindak marah pada kita. Ya, itu satu possibility. Ya. Tapi biasanya kalau orang dipegang macam ni, dia akan cuba tarik macam tu. Tapi masalahnya kalau kamu cuba tarik, saya akan ikut dia saja. Dan memang genggaman saya ini tidak akan terlepas. Jadi saya akan menunjukkan beberapa cara yang boleh dikatakan senang, tapi kamu mesti berlatih. Sebab kalau kamu tidak berlatih, kamu akan rasa kenapa dia tangan tu tak terlepas. Tapi dia memang it works. Tapi you kena belajari teknik yang betul. Dan kalau kamu belajari teknik yang betul, memang kamu tidak perlu banyak kamu tidak menggunakan kekuatan sendiri. You can actually do this with very little energy. Okay. Jadi kalau misalnya kalau kamu pegang tangan, okay. Jadi kalau dia guna pegangan ini, pertama kamu perlu tengok adalah di mana ibu jari dia. Okay. Jadi kami akan gunakan apa yang kami call wrist circles. Okay. Sebab kamu memang akan menggunakan gelang tangan kamu macam kamu sedang membuat tarian tradisional ataupun kamu memetik bunga. Boleh difikirkan dengan cara itu. Okay? Jadi, apa yang saya hendak buat adalah saya hendak menggunakan teknik ini atau pergerakan ini ke arah ibu jari dia.
it doesn't matter where the thumb is. Ibu jari boleh berada di sebelah sini ataupun di sebelah sini, tidak kira. Kamu mesti guna the wrist circle to break out fit. Jadi macam sini pegang kuat. Okey. Jadi macam sini saya ikut saja. Apa yang kamu perlu ingat bukan yang kamu tarik tangan kamu, tapi kamu macam you pushing your elbow into their face. Okey. Jadi kamu pegang kuat. Kalau muka dia dekat sini, kamu you hit the face with the elbow, okay, itu bonus lah, itu bonus. Tapi yang okey, saya cuba situasi lain lagi. Macam ni, saya cuba lagi. Okey, kalau begini, ini mungkin tidak, kalau kita sesuai lah. Tidak begitu sesuai. Sebab kamu tidak go against the thumb. Sebab kalau kamu tengok sini, ini 4 jari sini, jadi memang susah sikit kalau kamu buat macam ni. Okey. Jadi kalau kamu macam ni, memang yang lebih efektif adalah pusing guna wrist circle. Jadi situasi teknik yang digunakan adalah berdasarkan situasi, ya. Kalau anda lihat ada teknik-teknik yang berdasarkan situasi yang tersebut. Jadi satu lagi cara adalah misalnya kalau dia pegang dari sini, lagi kamu dapat genggam tangan kamu sendiri, kemudian kamu tarik tangan kepada diri kamu sendiri sambil menunjukkan siku kamu kepada muka dia. Jadi kalau kamu buat macam ni, kamu pegang, itu pun kamu boleh guna. Kalau kamu rasa satu tangan tidak begitu kuat, jadi kamu boleh guna 2 tangan itu untuk menolong kamu. Jadi kita dapat lihat perkongsian hari ini tentang wanita dalam seni mempertahankan diri memang saya kira sangat bermanfaat kepada kita, khususnya wanita. Jadi sebelum kita melabuhkan tirai, Cik Joanna mungkin boleh beri sedikit tips kepada wanita di luar sana yang mungkin ada keinginan untuk belajar seni mempertahankan diri namun ragu-ragu, takut sikit. Okey, pertama sekali saya akan kata do your research. Cuba cari gym ataupun tempat berlatih di mana dia ada good training culture dan mereka memang they are welcoming towards women. Kerana bukan semua gym, memang ada banyak gym yang bagus di luar sana yang mereka bukan saja ada tenaga pelatih yang bagus dan memang they are very understanding towards women, but memang ada gym di sana di mana pihak wanita mungkin dia tidak rasa begitu, they don't feel so welcome. Dia rasa tersisih sikit. Sebab betul. ramai pelajar yang datang tu adalah terdiri daripada lelaki. Instruktor pun kita tahu memang ramai lelaki. Lebih ramai jadi lelaki. Mungkin jadi kepada wanita di luar sana, jika anda ingin menghubungi Puan Joanna, bagaimana ingin menghubungi anda? Kami ada satu Facebook page, Studio 23 Brazilian Jiu-Jitsu. You can contact our Facebook admin there kalau ada apa-apa soalan. I will be happy to answer anything. But if you are interested, I would say yang pertama sekali cuba beri diri kamu chance. Macam how people gave me the chance to do Mima and to try. Cari orang yang memang dia akan support perjalanan kamu. Kamu tidak semestinya belajar seni mempertahankan diri untuk bertanding. Kalau itu memang minat kamu untuk bertanding, go for it. Tapi kalau memang minat kamu adalah sebab kamu mau you want to develop a healthier lifestyle, ataupun kamu mau membelajar teknik untuk mempertahankan diri, cuba. Kamu memang tidak terlalu tua ataupun terlalu muda. Cuba, sebab sedikit pengetahuan dapat membantu kita kan daripada mengalami situasi yang mungkin akan membawa bahaya kepada kita. Jadi sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Cik Joanna dan juga Cik Nicholas yang berkongsi dengan kita dan sudi menjadi demo Cik Nicholas tadi. Terima kasih. Sekali kepada anda wanita di luar sana khususnya, jangan pernah membataskan diri anda hanya kerana orang lain tidak dapat menerima apa yang anda lakukan di luar kemampuan anda. Sehingga kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang bersama saya Sharon Kezia dalam siaran Suara Wanita musim ketiga, menginspirasikan duniamu. Bye-bye.